Ya, semua sekolah di Perak telah bersedia sepenuhnya untuk dibuka pada 15 Julai ini. Persiapan ke arah itu kini berjalan lancar dan tiada isu berbangkit berhubung prosedur operasi standard SOP yang perlu dipatuhi oleh semua sekolah di negeri itu. Pengerusi Jawatankuasa Pendidikan Pembangunan Modal Insan NGO dan Masyarakat Sivik Perak, Razman Zakaria berkata, isu-isu berbangkit pada peringkat awal seperti SOP jarak 1 meter antara meja yang menyebabkan ruang di dalam kelas menjadi terhad telah berjaya diatasi. Buka sekolah ni memang kementerian dan juga kita di bahagian Exco Pendidikan kita buat pemantauan secara dekat di seluruh sekolah lah, bermula daripada kebenaran untuk membuka ataupun arahan untuk membuka sekolah pada 1 Julai dulu dan 24 bulan yang lalu ni, dan kita pantau dan persediaan di sekolah-sekolah hampir mematuhi seluruh SOP yang ditetapkan. Beliau berkata demikian kepada media pada Majlis Pelancaran Bangunan Baru Pertubuhan Orang Cacat Penglihatan Malaysia Negeri Perak di Ipoh.